welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ni Lina nak buat kek. Yes. Lina nak buat chocolate cotton sponge cake. Yes, sponge cake. So kek ni memang senang untuk buat, okey, memang senang untuk buat dan memang sedap untuk makan pun. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat chocolate cotton sponge cake ni, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like this video and share this video with all your friends. Okay, kalau ada apa-apa pertanyaan, jangan lupa untuk komen below. So sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan ya. Jom. Okay kawan-kawan, di sini Lina ambil 6 biji telur grade A ya. So kita kena asingkan 5 biji telur putih dengan egg yolk tu kita kena asingkan bagi 5 biji. Yang 1 biji telur tu kita kena masukkan semua. And then di sini Lina ambil 60 gram butter. Butter ni unsalted butter ya. Then 80 gram dark chocolate, 50 ml susu, and then 90 gram tepung gandum. And then Lina di sini ambil 100 gram Castor Sugar, 1/4 sudu garam sebab kita pakai unsalted butter. Okay, garam. And then 1 tablespoon essence vanilla. And then 1 tablespoon cocoa powder. Okay, that's all. Sekarang kita asingkan dulu egg yolk and also the egg white. Okey, yang ni 1 biji telur kita masukkan dalam ya. Okey, sekarang kita letakkan butter. Kita kena melt butter. Okey, dengan kadar double boiler ya. Kita masukkan butter, kita masukkan dark chocolate. Okey, kita masukkan, bila dah cair, kita masukkan susu ya. Tutupkan api. Okey, sekarang kita boleh keluarkan bekas ni. Okey kawan-kawan, sekarang dalam adunan ini kita masukkan tepung ya. Tepung tu kita kena ayak. Okay, dan kita masukkan cocoa powder. Okay, sekarang kita gaulkan. Sekarang kita masukkan telur.
telur tu masuk satu demi satu ya. Okay, dia akan jadi macam ni ya, silky and smooth ya. So sekarang kita simpan di tepi. Kita boleh pukulkan putih telur ya. Okey kawan-kawan, sekarang kita boleh pukulkan putih telur. Kita masukkan garam. Okey, sekarang kita boleh masukkan gula. Gula ni Lina nak masukkan 3 kali ya. 3 portion. Okey, tu dia kawan-kawan, kita kena pukul dia sampai dia jadi stiff peak macam ni ya. Dia kena stiff, not soft. Okey. So sekarang ini kita keluarkan semua. Okey, kita ambil sedikit dari sini adunan ini, kita masuk dalam mixture coklat. Okey, sekarang adunan ini kita masuk dalam egg white. Sekarang kita kena fold ni ya. Okay, Lina nak masukkan esen vanilla. Esen vanilla ni optional ya. Lina tak nak bau telur tu kuat, so Lina masukkan esen vanilla. Kalau anda tak mahu esen vanilla, tak apa, no problem. Kita kena mix sampai kita tak tengok putih telur ya. Kita kena lipat macam ni. You have to fold this.
Okay, make sure you all dah set oven, dah on you punya oven and the baking pan. Lina nak pakai 7-inch pan. Okay kawan-kawan, tengok sini Lina dah sediakan I punya pan. Okay, baking pan yang 7-inch size. Lina dah sapukan butter dan letakkan butter paper dekat tengah-tengah. Okay, sekarang kita pourkan batter yang kita pukul tadi, yang kita mix tadi ya. Okey kawan-kawan, sekarang yang ni Lina nak masuk dalam oven. Okey, tengok sini Lina letak bawah ni satu lagi baking pan di mana Lina nak masukkan air dia. Okey, sekarang kita masuk dalam oven dulu. Okey, kita masukkan air ya. Okey kawan-kawan, di sini Lina set my temperature 450 darjah Celsius and then kita kena bakar kek ni selama 90 minit. Okey. So nanti Lina akan tunjukkan hasil kita punya chocolate cotton cake. Stay tuned. Okey kawan-kawan, sudah pun 90 minit. So sekarang Lina nak keluarkan dari oven. Okey kawan-kawan, tengok sini kita punya chocolate cotton sponge cake ni dah ready. You tengok dia punya texture semua side pun dah okey dah perfect and all so soft. Untuk prevent the softness, okay, that's why kita kena pakai untuk bake cake ni water bath, okay, we call that water bath, okay, untuk mengekalkan tekstur yang sama bagi seluruh bahagian. Okay, so nice. Dan sekarang kita boleh start memotong. Ingat ya, selepas keluar dari oven, straight away try to take out from the pan. Okay, the baking pan ya. Jangan simpan lama-lama. Then sejukkan for a while, then you can cut off. Okey, nampak tak? Dia punya bahagian dalam so soft and moist. So nice. Wow. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Memang senang kan? So, kek ni nampak senang tapi you have to follow all the method properly. Especially bila kita nak pukul putih telur and then bila kita nak fold the batter. The egg white tu kan, bila kita nak masuk dalam batter, bila kita nak fold tu careful, you have to fold ya, you kena lipat kan.
You jangan kacau-kacau macam tu, okay? And then, wow, so nice lah. So nice. So, Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba dan jangan lupa untuk subscribe to Lin's Kitchen, okay? Jangan lupa untuk share this resepi dengan kawan-kawan kamu semua. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.